Sidang jemaat yang dirahmati Allah sekalian. Tajuk khutbah kita. Berdasarkan kaji selidik yang kami lakukan, berdasarkan permintaan anda, hantu yang mendapat permintaan paling tinggi ialah hantu kopek. Saya nak cakap pun rasa malu, bab. Yalah, banyak-banyak hantu-hantu ni lah. Saya malu nak bersembang. Sebab tu saya tak bersembang daripada awal. Hantu kopek. Hantu kopek ni yang mana kita ketahui bila yang kita start dengar pasal hantu kopek ni semua. Waktu kita kecil, tidak? So, ramai orang dengar cerita pasal hantu kopek ni. Saya ingin bertanya kepada anda kan, yang duk tengok ni. Berapa ramai dah pergi pegang kopek hantu tu, saya nak tahu. Makna kata, tak ada kajian yang secara saintifiknya membuktikan kewujudan hantu kopek ni. Bila saya try lah tanya-tanya orang yang pandai-pandai sikit ni kan, orang yang betul-betul orang kata arif dalam bidang kopek ni. So, apa yang saya temui sebenarnya hantu kopek ni, dia ialah sebuah makhluk mitos, hantu dongeng yang dicipta. Sebab apa? Untuk menakut-nakutkan kanak-kanak yang sering merayau pada waktu maghrib. Jadi keberadaan dia di sini, orang akan kata, mak-mak kita akan kata, hampir mailah di luar ni maghrib-maghrib, hantu kopek tangkap hang. Itu dia. Itu dia. Tapi saya pun tak tahu pasal mak-mak kita nak kata-kata hantu kopek kan. Ada banyak hantu mungkin. Waktu tu kita takut orang kopek, kita tak tahu. Sebab macam mana yang digambarkan lah kan oleh ramai orang ni, hantu kopek ni, dia punya kopek tu panjang. Panjangnya kopek. Satu macam dah boleh pergi. Alamak, boleh menari-menari. Sebab kan kau boleh sidai-sidai di belakang. Boleh ikat di belakang tengkok semua. Jadi, kalau saya logiknya, kalau kita sendirilah jumpa dia waktu besar, dia kita mesti gelak. Ya? Melainkan kalau kata muka dia takut. Ha? Fizikal yang kita bayangkan tu, oh, barang ni kacau. Sebab apa? Kalau kita tengok, lepas pada saya kaji, punya kaji. Macam tadi saya kata dia dongeng kan? Sebenarnya hantu kopek ni wujud dalam masyarakat kita. Anda nak tahu di mana hantu kopek ni? Ialah anda yang suggest kat saya hantu kopek ni. Hantu-hantu yang meminati kopek, inilah anda. Jadi, anda tak usah buat terkejut lah. Hantu kopek ni betul-betul ya, secara dirakamkan secara video pun tak pernah ada. Lepas tu yang kita nak pergi di museum, orang nak cerita pun tak ada. Dia lebih kepada sifat yang mana hantu kopek tu ialah satu makhluk yang mereka cipta untuk menakut-nakutkan kanak-kanak supaya mereka tak keluar di waktu malam. Mereka ada satu figure dalam kepala mereka. Itu saja tentang hantu kopek.